Ah, belum galuh dikit. Goh nah. Suan dia pagi, suan. Suan dia pagi kena buat ya. Ulah genok ya. Roho sungguh no. Mesti babat lagi kada kuat nak tulen dia cut. Si dia ni kada tersangka ni dia. Suar ni cut tau ni. Kalau kau bakal mesin tu. Jadi kada angko ni dia. Alah. Pangan wei sa. Pang. Nagar nom nak ke sia hari dah. Hei, ore ho nom gendeng. Wah, ya ente dah ni dah gendeng. Dia lewat ya Beno cut. Apa ke tu? Adi. Cuah Beno. Makan lo mpen. Pak Adi kat pintu ni. Pak Adi tak ada. Pak Adi teka cut. Masuk kang. Wah, dah janja lah. Main biar ni. Kitty, is he very, very pretty? Does he scratch up all his toys? Does he make a lot of noise? Is he very, very fluffy like your very favorite stuffy? Do you have a little kitty?